Kembali, saudara so, dua minggu pelaksanaan CST, apa kesannya? Bagaimana penerimaannya? Mungkin ramai sudah boleh menerima namun masih ada lagi yang keliru dan tidak berpuas hati terutama sekali terhadap uh, charge perkhidmatan oleh restoran dan juga hotel. Jadi banyak lagi yang akan dibincangkan dan uh, untuk itu kami bawakan ke studio hari ini Ahmad uh, Dahuri Mahmud iaitu Timbalan Pengarah Penguatkuasaan Bahagian Pengurusan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPNKK. Baiklah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih ya, uh, Encik Ahmad kerana sudi bersama Nasional Satu Terima ya, ini bagi... Terima kasih kerana sudi menjemput. Ha, maksudnya banyak isu mengenai GST selepas saja It... dilaksanakan. Ya. Jadi uh, mungkin Encik Ahmad Dauri boleh berkongsi sedikit info bagaimanakah um, setakat ini bahagian pengu uh, penguatkuasaan, bagaimanakah operasinya? Um, bila dilaksanakan uh, GST pada 1 April, uh -huh. um, yang berhormat Menteri Dato' Sri Hassan Malik KP mm -hmm. Menteri KP Menteri telah mem, uh, memberi idea untuk penubuhan nerve center command mm -hmm. center kita namakan uh, pusat gerakan anti pencatutan ataupun bigat. Mm -hmm. mm -hmm. Di sinilah bermulanya um, daripada aduan dan seterusnya kepada operasi. Mm -hmm. Dan setakat ini operasi uh, secara puratanya lebih kurang 6,000 hingga 7,000 uh, pemeriksaan sehari. Mm -hmm. Jadi uh, dalam pemeriksaan itu sendiri bagaimana dengan um, dari segi aduan... ...terutama sekali daripada pengguna dan juga mungkin semasa operasi itu sendiri... ...terdapat um, sesetengah kedai ataupun penjual menyalahgunakan um, GST ini sendiri. Maksud saya mereka menggunakan GST tetapi kedai mereka tidak berdaftar dengan uh, pihak uh, customer ataupun KK. Jadi bagaimana? Kalau ni eh aduan ni dulu. Saya hmm. akan uh, terangkan berkenaan aduan. Uh, kita telah menerima uh, aduan uh, dari e aduan dari sistem, hmm. sistem dan dari social media kita juga monitor hmm. dan juga melalui panggilan telefon. Hmm. Di pusat gerakan anti pencatatan. Dan keseluruhannya kalau dicampur, um, hampir 14000 14000 Aduan hampir daripada... Dari pelbagai aduan bercampur mm. dengan uh, pertanyaan. Mm hmm. ia uh, e aduan lebih kurang dalam RM4,000 um, melalui mm hmm. aduan. Mm -hmm. Dan melalui panggilan telefon 4000 lebih daripada 2 minggu, daripada 1 April hingga semalam. Dan melalui social media, mm hmm. KPDNKK juga memantau apa ke sentimen rakyat melalui social media. Jadi jumlahnya lebih kurang 5500 melalui Twitter dan juga melalui Facebook. Okey. Dari uh, 14000 aduan yang bercampur ataupun dengan pertanyaan. Jadi aduan bagaimanakah yang paling tinggi? Yang paling tinggi pada peringkat awalnya ialah top up. Top up je. Isu okay. top up okay. yang pertama, uhum. isu kedua ialah segi uh, kenaikan harga. Uhum kenaikan harga dan uh, isu yang ketiganya mengenai uh, uh, mengenai cas perkhidmatan uh -huh. juga uh, uh, disuarakan oleh pengguna. Okay. Jadi bagaimana dengan uh, masalah top up masihkah dalam penyiasatan ataupun bagaimana buat uh, hari ini pada 14 April? Eh, uh, memandangkan isu topak uh, top up ni lebih kepada isu kastam, mm -hmm. jabatan kastam, kita sebagai jabatan kerajaan, kita menerima semua aduan-aduan itu mm -hmm. sebab, sebab kita laksanakan can, no wrong door policy. Mana-mana apa-apa berkaitan dengan government, dengan kerajaan, kita terima mm -hmm. dan kita salurkan kepada jabatan kastam. Mm -hmm. Jadi, uh, perkara ini akan di, di, apa ini, diselesaikan oleh uh, pihak kastam terlebih dahulu dari segi dasarnya. Uh -huh. Jadi uh, setiap satu aduan itu sendiri berapakah uh, tempoh uh, masa diperlukan untuk menyelesaikan uh, masalah tersebut Setelah menerima aduan dari pelbagai uh, saluran uh -huh. uh, sebagai contohnya kalau um, pertanyaan dan kita selesai on the spot uh -huh. kalau pertanyaan kita cuba uh, terangkan uh, kepada uh, pemanggil yang telefon dan setengahnya memuaskan hati dengan apa uh, penangan yang kita berikan Dan uh, kepada yang betul-betul uh, tidak dapat diselesaikan kita akan salurkan kepada pegawai dalam masa 24 jam kita punya SOP pegawai akan sampai ke premis berkenaan jikalau uh, ada kes yang straightforward kes itu akan diambil tindakan uh -huh. dan uh, kalaulah melibatkan anti pencatutan Uh, kita memerlukan masa untuk uh -huh. tiga hari untuk mendapatkan dokumen. Kita hantar notis, kita panggil notis dua persatu. Hantar notis dan keseluruhannya um, untuk menganalisa dokumen, dokumen yang diberikan ini memerlukan masa sebulan uh -huh. untuk uh, mengikut SOP. Okay. Itu untuk aduan yang diterima daripada pengguna. Bagaimana pula dengan peniaga itu sendiri? Berapa uh, banyak kesalahan ataupun saman ataupun denda yang telah dikeluarkan uh, dari pihak KPNKK kepada para peniaga yang uh, menyalahgunakan uh, tentang pelaksanaan CST ini? Uh, daripada pemeriksaan 6,000 hingga 7,000 sehari seluruh hmm. negara, kita telah, um, dari segi anti-percatatan ini, kita telah menyerahkan uh, notis ni sebanyak 535 mm -hmm. dan selain daripada itu kita telah menghasilkan kes sebanyak 210 kes. Inilah um, apa yang kita, hasil yang kita laksanakan di seluruh negara. Dan pembayaran akan diteruskan untuk mm -hmm. memastikan uh, notis-notis yang diberikan itu dokumen-dokumen uh, yang dikemukakan setelah kita kemukakan notis notis itu kita nak pastikan sama ada wujud elemen pencatutan atau tidak uh -huh. sebab kita tahu uh, dari segi harga barang ni termasuk kos operasi termasuk kos barangan itu sendiri dan banyak faktor faktor yang menentukan satu-satu harga barang. Uh -huh. Jadi kita kena pastikan uh -huh. supaya peniaga-peniaga ini tidak mengambil Uh, keuntungan uh, yang tinggi yang tidak munasabah. Uh -huh. Okey, jadi uh, itu tentang peniaga. Dan satu lagi antara uh, topik hangat yang di, di, uh, dibicarakan di laman sosial ataupun uh, orang ramai di luar sana adalah mengenai charge perkhidmatan. Nampaknya ramai yang uh, merungut. Jadi, apakah status setakat hari ini? Itu adalah satu isu yang menarik charge uh -huh. perimatan. Uh, tapi uh, seperti yang uh, Datuk Sri KSU saya pun sebutkan bahawa uh -huh. uh, setakat ini tiada badan khusus saja si khusus yang mentadbir eski uh -huh. uh, charge perkhidmatan. Tapi dari aspek pengguna, dari aspek pengguna, pengguna perlu dapatkan maklumat. Uh -huh. Seperti juga pengguna nak beli kasut, perlu letakkan sama ada made in Jepun uh -huh. ataupun Kepung uh -huh. ataupun buatan Kelantan uh -huh. ataupun Pakistan. Uh -huh. Jadi pengguna perlu jelas lebih awal dari segi caj perkhidmatan ini restoran-restoran uh, khususnya uh -huh. walaupun kita tahu eh uh, caj perkhidmatan diletakkan di dalam menu uh -huh. tetapi eh uh, KDNKK meminta secara volunteer dulu sehari dua ni sebelum perkara ni settle supaya meletakkan satu notis uh -huh. di luar restoran masing-masing yang mana nak caj uh, caj perkhidmatan supaya pengguna mendapat maklumat sebelum hmm. masuk restoran tu dia dapat maklumat bahawa restoran ini mengenakan cas perkhidmatan beberapa peratus hmm. jadi kalau dia pengguna yang bijak hmm. nampak cas perkhidmatan dia tak masuk dia mungkin pilih yang lain jadi ini adalah maklumat ini penting untuk pengguna memilih hmm. restoran mana yang dia nak masuk itu penting. Okay. Jadi setakat uh, 14 hari ini, bagaimanakah uh, dari segi pemantauan pihak KPNKK sendiri mengenai caj perkhidmatan? Uh, setakat ini kita telah uh, caj perkhidmatan. Kita telah um, telah memeriksa hotel dan restoran. Sepanjang uh -huh. 646 pemeriksaan di hotel. Uh, di hotel dan juga restoran. Uh, dan... Um, kita telah mengeluarkan notis. Mm -hmm. Notis kepada restoran atau hotel ni, notis 21 yang kita panggil itu sebab kita mengesyaki adanya unsur-unsur pencatutan. Mhm. Mm Apabila kita serahkan notis berkenaan, 57 notis tadi, eh peniaga itu atau pemilik restoran itu hendaklah mengemukakan dokumen-dokumen yang kita senaraikan. Apabila kita terima, kita mm -hmm. terima dan kita mengkajinya. Ah dalam masa tiga hari, restoran hmm. itu kena kemukakan kepada pihak kita. Okay. Baik, tempoh peralihan dua minggu untuk letak tanda harga uh, selepas TST akan berakhir uh, esok. Jadi setakat ini bagaimanakah uh, respon daripada peniaga dan juga dari pihak Kapten Kiki sendiri? Adakah uh, pemantauan ini akan diadakan secara berterusan ataupun bagaimana? Setakat ini insyaAllah peniaga-peniaga uh, uh, mendapat res. Memberikan respon atau kerjasama yang baik uh -huh. uh, untuk mematuhi reski uh, arahan uh, penandaan harga ini uh -huh. uh, sebab peniaga-peniaga ini telah kita telah membuat engagement setahun yang lalu bagaimana untuk menghadapi GST dan peraturan-peraturan uh, yang berkaitan dengannya dan uh, peniaga-peniaga juga boleh uh, muat turun, memuat turun uh, panduan perniaga daripada hmm. website Kabinet KK. Ada panduannya, bagaimana hendak menambah harga dan sebagainya. Hmm. Jadi setakat ini peniaga-peniaga memang uh, mematuhi uh, syarat uh, uh, yang dikenalkan. Hmm. Walau bagaimanapun sekiranya ada aduan uh, mana-mana perniaga yang tidak mematuhi, hmm. maka saya sangat-sangat mengalukan supaya uh, membuat aduan dengan menelefon uh mm -hmm. 1800 886 800. Mm -hmm. Jadi uh, talian aduan tu masih uh, akan dibuka ya walaupun uh, tempoh uh, akan berakhir uh, hari ini ya, hari ini dua minggu ya. Uh, untuk pengetahuan semua di luar sana, mm. kita akan buka sehinggalah uh, isu Laksana GST ini stabil. Mm. Uh, Pusat gerakan anti-pecatan ini akan buka 24 jam dan uh, petugasnya uh, lebih kurang 40 orang mm. dan terus petugas. Jadi uh, kita akan terus buka dan kita alu alukan telefon mm, okay. untuk membuat aduan. Okey, baiklah. Terima kasih. Saya okay, ucapkan kepada Salam. Encik Ahmad Dahuri Mahmud.